Jersey bernombor 27. Itulah dia. Min Ko Kwang menggantikan Jelton Parreba. Hantaran yang baik. Cuba mencari larian. Min Ko Kwang. Masih lagi. Gabriel Smigel. Mencari larian Kuo. Terlalu kuat. Sedikit kuat. True ball daripada Ryan Sanizal. Ryan ke depan. Cantik. Kyuga. Berjaya dipatahkan oleh Ko. Kepada Ko. Mencari larian siapa? Ko tenang di bahagian tengah. Di belakang kepada Irfan. Kepada Ko. Tidak offside. Peluang bagi pasukan Sabah FC. Daniel Ting berada di bahagian kanan. Daniel membuat cross ke tengah mencari rakan. Second post ada Rizal Ghazali. Rizal. Siapa yang dicari oleh beliau? Antaran pendek. Dan Ko berada di situ. Masih lagi Ko. Berkesorangan. Cuba mencari bantuan daripada Daniel. Crossing daripada Daniel Ting. Dikeluan pada Telmo. Ko. Pada Daniel. Tenang daripada Daniel. Begitu juga dengan Ian.